现在我们来到了古弄嘎丁，古清伦度的古弄嘎丁 National Park， 在这里我们要进去里面看看，世界上最大的花。这里要爬山上去才看得到，而且这个花呢只开五天而已。Taman Negara Gunung Gading 的 office 啊，进门呢，他们大概要10块钱那马币。而且在这里你看到有沙拉瓦特色的建筑物，然后如果你要打算在这里呢住一晚呢，这里他们也是有出租房间的。就由这里的管理员来带我们进去。Jantan ataupun betina kalau dia buka. Pakai the sony hai putar sekong mai sembu. Kalau jantan bunga jantan dia bulat dia kepingnya. Okey. Oh, kalau sekong dia tasi yuan dah. Punya tu dia bersegi 5 pentagon. Oh, kalau sen nida. Kalau sen nida tasi 5角形 lah. Kalau wanita mai dia bersegi. Dia bersegi. Bersegi. Oh, kalau sen nida. Nah, 进去里面看花了。这些花都daun，这些花 plant。哦。这些花 plant 呢？这些花 daun 呢？哦。这些的。是不是小那个藤？如果它的藤不是大 ，reflexia 不是它的，不是它吧 ？reflexia 是另外一个东西粘在它，所以才会变成它。啊，它是。Parasite 叫什么？哦，寄生。啊，它好像东方哎不。这个是还没有开的，也是最大的花。是一样的，啊？ini buka ga? Buka ga kalau besok dulu rusak? Bukan ini sudah buka sebab dia punya itu belum. Ah, belum kembang. Saya mau tengok bila dia kembang.Dia kembang selasa memang mau 3 hari yo kembang. Kalau kembang berapa lama dia mati? Tu kalau ikut kalau dia kembang itu memang mau 5 hari ya. Oh 5 hari juga. Ah, ini juga ada cium wangi. Kalau anda cium, boleh. Lantern bug. Lantern bug. Sini dan zoom. Sejak satu pasang lah. Oh cantik yo. Satu pasang lah. Cantik ya. Satu pasang.Nah, satu pasang cantik oh. Yang besar perempuan. Oh, besar perempuan lah. Kecil dengan lelaki. Ini tengok dia. Ini kerja kejap. Ini Saya kena tong ah. Oh, last 2 weeks. Saya kena tong. Ini sudah sihat lah, sihat lah. Tidak boleh. Okay ya. Sang 2 minggu sudah mati. Ada kamu tengok dalam Facebook tu ya. Dari bunga. Ya. Tapi itu betul-betul bunga dia lah. Ya lah.这个是他的。这个猫。这个爸爸拉马尼，爸爸摸你。你把它3个月。这个是它已经枯干了。3个月。看它是长这个样子。啊，它是这样子的。这里面。当然了。ini dia punya host plant. Host plant. Nah, ini dia punya bud. Dia punya bud ini. Ini.Yang ini 4 bulan, ini 3 bulan. Oh, 这个是一个是3个月的，比较大力的是4个月。Ini kalau orang sentuh, memang dia akan mati, bang. Oh, 我们人是不能够碰的。人一碰，它就是没有生命了。因为我们的手上有很多细菌呐，所以不能碰。手上因为很多细菌。
OK，我们看到最大的花，对，水仙花。 Ini sudah 2 hari ya. Oh, ini sudah 2 hari ya. Oh. Ini sudah 2 hari ya. Mana tahu nanti konyen punya orang pergi mah. Kuih wita wa naga wa. Oke, boleh kasih dia orang cium sikit ya? Miu wita. Cui ya, tada wita saya ucuk lai. Cing i den, jimmy, cing i den. Eh, cing i den, cing. Bisa ni maya kena paizau de, dia pa. Ya. Wah? Miu wa. Alam, ni sikit cai. Kan cua. Nyau wun isya lah. Cusi ya sama wita. Ada cakap perempuan lebih tahan kan, laki lebih tahan sama saja. Tengok weather. Sama saja. Dekat weather. Okay. 如果这样你是说小哈? 我以为是那种很大哦。 对。那个哈, 你要排到很高。 我以为啊。 没有人走过的地方, 再高高。 它就会啊。 它就会更大。 哦。 这里不是真正的森林了, 有人来过的了。 他知道了。 Bukan, orang yang memperhoi dia. Oh, perhoi. Itu mau tunggu 4 bulan lagi. 4 bulan lah. Kalau ada orang baru minat, memang saya bawa. Ini cantik. Ini cantik? Cantik. Kalau buka ini memang cantik. Macam mana? Yuk orang tahu. Mana cantik? Sebab, bukan. Kamu tengok dia punya tu kulit. Dia punya kulit. Kalau dia punya kulit licin, bermaksud dia... Dia mau buka besar. Oh. Kalau dia punya kulit dah kasar-kasar sedikit lah. Oh. Sebab dia tidak besar. Ini cukup subur lah ini. Ah, cantik nak ni. Ya.